Seterusnya, marilah kita mengambil pengajaran daripada kumpulan Islam yang disifatkan oleh Allah Subhanahu wa taala menjadi orang-orang yang beriman yang sebenar. Walladzina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillah walladzina awaw wa nasaru ulaika humul mu'minuna haqqan lahum maghfiratun wa rizqun karim. Dan orang-orang yang beriman, yang berhijrah dan berjihad pada jalan Allah, dan orang-orang yang memberi pertolongan dan perlindungan kepada saudara-saudara mereka yang berhijrah, mereka itulah orang-orang beriman yang sebenarnya. Bagi mereka keampunan dan rezeki yang mulia. Melibatkan dua kumpulan umat Islam yang dikenali dengan golongan Muhajirin dan golongan Ansar. Golongan Muhajirin ialah mereka yang terpaksa berhijrah dari Mekah ke Al-Madinatul Munawwarah setelah mereka 13 tahun bersama-sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diuji dan dicoba dengan kesusahan, kepayahan dan kezaliman. Ada yang mati dibunuh, ada yang diseksa dengan berbagai-bagai cara yang menakitkan tubuh badannya dan hartanya. Allah menguji mereka menjadi syarat untuk menjadikan orang-orang yang beriman yang sebenar. Kerana Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Wa laqad fatanna alladhina min qablihim. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin." Yang bermaksud, adakah manusia menyangka sudah cukup apabila mereka telah berkata, kami adalah orang-orang yang sudah beriman, kami sudah beriman, padahal mereka belum dicuba dan diuji. Sesungguhnya Allah menguji orang-orang yang beriman di zaman dahulu bersama dengan rasul-rasul mereka. Maka benarlah apa yang ada dalam ilmu Allah. Orang yang benar-benar beriman dan orang yang bohong beriman. Allah menjanjikan kepada sesiapa yang Islam dan beriman kemenangan dunia dan kemenangan di hari akhirat. Janji Allah adalah perkara yang sangat mahal, bukan perkara yang murah. Hanya mereka yang tahan diuji sahaja, bersedia untuk menghadapi segala kesusahan dan kepayahan. Ketahanan uji itu ialah kerana iman yang sebenar. Walaupun Allah Subhanahu wa taala berkuasa untuk membinasakan musuh-musuhnya dan memberi kemenangan kepada Islam dalam sekelip mata, kerana urusan Allah itu mengikut kehendaknya dan kuasanya. Innama amruhu idza arada syai'an an yaqula lahu kun fayakun. Sesungguhnya urusan Allah itu, apabila dia menghendaki sesuatu, cukup dengan dia berfirman saja jadi. Maka jadilah apa yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Tetapi jadinya kemenangan Islam itu dengan diuji terlebih dahulu. Mereka yang hidup
beriman bersama dengan Rasulullah SAW, walaupun diuji dan dicoba, mereka tetap percaya kepada janji Allah Subhanahu wa taala. Apabila Khabbab bin Al-Arat radhiyallahu an dan rakan-rakannya yang baru bebas daripada diseksa oleh musuh-musuh Islam, Khabbab menemui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika berteduh di bawah bayangan Kaabah. Khabbab berkata, "Ala tad'u lana? Ala tastansiru lana?" Mengapa Rasulullah tidak berdoa untuk kemenangan dan kebebasan kita? Mengapa Rasulullah tidak memohon pertolongan daripada Allah? Jawab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wahai Khabbab, sesungguhnya pengikut-pengikut nabi-nabi zaman dahulu ada di antara mereka yang ditimbus ke dalam tanah, dibelah jasad dengan gergaji sehingga terbelah dua, jasadnya jatuh ke bumi. Disikat tubuhnya dengan sikat besi yang meluruhkan kulit, daging dan uratnya. Mereka tidak berganjak dengan percaya kepada Allah dan janji Allah. Seterusnya bersabda, "Wallahi la yutimmanna Allahu hadzal amra hatta yasira ar-rakibu min Sana'a ila Hadramaut la yakhafu illa Allah wadh-dhi'b 'ala ghanamihi walakinnakum tasta'jilun." Demi sesungguhnya Allah akan menyempurnakan urusan agama ini yang mesti mendapat kemenangan, sehingga apabila berlakunya kemenangan Islam, berlakunya keamanan, sehingga orang yang musafir yang jauh daripada Sana'a ke Hadramaut tidak takut lagi kepada penjenayah, kepada orang-orang yang jahat yang mengganggu mereka di tengah jalan, malaikat serigala yang mengganggu kambing, tetapi kamu adalah orang-orang yang kokoh. Maka golongan sahabat yang awal-awal masuk Islam di Mekah percaya dengan janji Rasulullah SAW yang menerimanya daripada Allah Subhanahu wa taala. Adapun pemimpin-pemimpin Mekah tidak percaya kepada janji ini, walaupun mereka tahu Rasulullah adalah seorang yang benar, seorang yang amanah. Mereka menegaskan sebagaimana yang dinyatakan oleh Al-Quranul Karim, "Wa qalu inna tabi'il huda ma'aka nutakhassaf min ardina awalam numakkil lahum haraman aminan yujba ilaihi samaratu kulli syai' rizqan min ladunna walakinna aktsarahum la ya'lamun." Dan mereka itu, yakni pemimpin-pemimpin Mekah, berkata, "Wahai Muhammad, sekiranya kami ikut petunjuk Islam yang kamu bawa ini, nascaya Mekah akan diserang dan dibinasakan oleh musuh." Adakah mereka tidak sedar? Kami Allah yang meletakkan mereka di tanah yang aman ini. Diberi kepada mereka rezeki buah-buahan yang melimpah ruah, datang dari seluruh pelosok dunia, tetapi mereka adalah orang-orang yang tidak mengerti. Apabila pemimpin-pemimpin Mekah tidak bersedia untuk menerima Islam, dijadikan agama yang memerintah di Mekah, kerana takutkan serangan musuh kuasa-kuasa besar yang datang dari seluruh pelosok dunia, maka Nabi SAW mencari pemimpin-pemimpin kabilah Arab yang datang mengerjakan haji di Mekah. Walaupun mereka dalam keadaan jahiliah, mereka tetap menunaikan haji secara jahiliah. Sejak Mekah dibuka oleh Nabi Ibrahim alaihissalam, maka Nabi SAW mengambil kesempatan bertemu dengan pemimpin-pemimpin kabilah
yang besar pengikutnya, menawarkan kepada mereka Islam, minta mereka menyokong setelah menjadi orang Islam untuk mendirikan pemerintahan Islam di negeri mereka. Ada pemimpin-pemimpin yang meminta janji. Apakah pangkat yang diberi? Apakah harta yang hendak diberi setelah Islam mencapai kemenangan? Apabila Nabi SAW menjawab, akan diberi kepada kamu haitu yasha Allah, haitu yasha Allah, mengikut apa yang dikehendaki oleh Allah. Mereka tidak menerima dengan janji insya-Allah. Bertemu dengan pemimpin yang lain yang mengaku Islam adalah benar, tetapi mereka takut kerana yang benar ini ramai musuhnya, terutamanya kuasa-kuasa besar dunia. Sehinggalah Nabi SAW bertemu dengan kabilah Aus yang datang dari Madinah. Golongan penduduk Madinah yang bertemu dengan orang-orang Yahudi yang berkumpul di Madinah, yang membaca kisah kelahiran Nabi akhir zaman yang akan berhijrah di bumi yang berkat. Mereka dapati buminya ialah bumi Madinah. Mereka berhimpun di situ menunggu kelahiran Nabi akhir zaman. Perbualan, ucapan, syarahan dan pengajian ulama-ulama Yahudi didengari oleh pemimpin-pemimpin Aus dan Khazraj. Apabila Nabi SAW datang menemui mereka di khemah mereka di musim haji, menawarkan kepada mereka Islam, sekiranya mereka menolong Islam, menegakkan Islam, Allah menjanjikan kemenangan dunia dan akhirat. Pemimpin Aus dan Khazraj beriman dengan apa yang didengari dari golongan ahli kitab. Mereka berkata, inilah Rasul yang ditunggu, yang dinanti. Lalu mereka diajak oleh Nabi SAW supaya melafazkan bai'ah dan berjanji, bai'uni ala sam'i wa ta'ati fil nasati wal kasal, wa ala nafaqati fil usri wal yusr, wa ala al-amri bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar, wa ala an taqumu fil ولا تأخذكم في الله لومة لائم وعلى أن تنصروني وتمنعوني إذا قدمت إليكم مما تمنعون منه أهليكم وأموالكم فلكم الجنة. Yang bermaksud, aku minta kamu berjanji kepada aku, wahai pemimpin-pemimpin Madinah, mentaati perintahku di masa rajin dan malas, menyumbangkan derma hartamu di masa senang dan susah, menyuruh kepada yang baik dan mencegah kemungkaran, bangun dengan berani bersama dengan aku, menyatakan yang benar daripada Allah, tidak peduli celaan orang yang mencela, dan berjanji untuk mempertahankan aku dan melindungi aku bila aku tiba ke negeri kamu, sebagaimana kamu mempertahankan keluarga kamu dan harta benda kamu. Allah menjanjikan syurga kepada kamu. Di mana rombongan Madinah ini berbai'ah, berjanji setia kepada Nabi SAW. Maka lahirlah kumpulan yang kedua, iaitulah golongan Ansar yang pulang ke Madinah dengan iman yang sebenar, dan mereka menunaikan iman itu dengan harta benda dan perjuangan mereka, yang mengorbankan para syuhada, yang mengorbankan harta yang banyak. Mereka lah dua golongan yang beriman yang sebenar, Muhajirin dan Ansar. Sekiranya kita mahu menjadi orang-orang beriman yang sebenar, hendaklah mengikut contoh dan teladan mereka. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Udina lilladzina yuqataluna bi annahum zulimu wa innallaha 'ala nasrihim laqadir. Alladzina ukhrijuu min diyarihim bighairi haqq illa an yaqulu rabbuna Allah walaula daf'ullahi an-nasa ba'dahum bi ba'd lahuddimat
صوام وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولا ينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. Yang bermaksud diizinkan kepada mereka yang diperangi dan diunyanyai. Sesungguhnya Allah Maha berkuasa untuk memberi pertolongan kepada mereka. Mereka itu ialah orang-orang yang dihalau dari tanah air mereka negeri Mekah. Tidak ada kesalahan yang dilakukan, melainkan kerana mereka bercakap, Tuhan kami yang memerintah, mentarbiyah kami ialah Allah. Kalau sekiranya Allah tidak menjadikan manusia yang beriman berlawan dengan yang menentangnya, nascaya dibinasakanlah rumah-rumah ibadat penganut Yahudi, gereja-gereja Kristian dan tempat-tempat sembahyang dan masjid-masjid yang disebut di dalamnya nama-nama Allah. Demi sesungguhnya Allah menolong sesiapa yang menolong agamanya, dan Allah itu maha kuat lagi maha perkasa. Orang-orang yang kami berikan kepada mereka kuasa memerintah negeri, mereka mendirikan sembahyang, mereka menunaikan zakat, mereka menyuruh kepada yang baik, dan mereka mencegah kemungkaran. Bagi Allah sahajalah akibat segala urusan. Barakallahu li wa lakum fil kitab was sunnah wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wal hikmah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa li sa'iril muslimin wal muslimat innahu huwal ghafurur rahim.